Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in Amma ba' Muslimin dan musliman Rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Pada pagi yang berbahagia ini Dengan penuh rahmat dari Allah Kita berada pada hari yang pertama bulan Zulhijjah semoga Allah memberikan kita hidayah taufik untuk kita memperbanyakkan amal-amal soleh kita di antaranya adalah dengan mengikuti pengisian berkenaan dengan uh, Al-Quranul Karim. Jadi kita mulakan pagi ini ayat yang pertama surah Al-Layl uh, ayat dalam surah Al-Lail ini untuk mudah difahami Tuan-tuan perempuan mesti mengingat kembali Pengenalan yang telah kita ulas pada hari yang sebelumnya Yang mana surah Al-Lail ini dikaitkan dengan Amal-amal manusia Yang nanti di hari akhirat akan dihisap oleh Allah Azza wa Jalla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى terjemahan ayat walayli demi malam idha apabila yang wosya menyelubungi segala galanya maknanya ayat yang pertama ini Allah menyebut tentang kemunculan malam yang menyelubungi yang menutupi semua Al-Imam Ibn Kasir dalam tafsir Al-Quran Al-Azim Membuat satu ulasan ringkas Ayat pertama ini membawa maksud Malam Jika malam menutupi semua makhluk Seperti bumi ini telah ditutupi dengan kedatangan malam Menyebabkan bumi menjadi gelap Kenapa Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu malam dari sudut yang tersuratnya kalau Allah bersumpah dengan sesuatu kata al-imam mutabari dalam tafsir jami al-bayan disebabkan keagungan sesuatu itu di sisi Allah subhanahu wa ta'ala maknanya jawapan yang pertama Allah bersumpah dengan waktu malam kerana pada kejadian malam itu ada sesuatu yang agung ada sesuatu yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala untuk menguatkan taksiran ini maka mari kita lihat beberapa ayat-ayat dalam surah yang lain yang mana kejadian malam ini termasuk sesuatu yang agung seperti mana kita boleh rujuk dalam surah Yasin ayat nombor 37 muka surat 442 di dalam Quran. Yang mana Allah mengatakan wa ayatul lahum dan tanda untuk mereka. Maknanya bukti untuk membuktikan Allah itu berkuasa. Kalau mereka nak tahu Allah itu hebat, Allah itu agung, ada pada apa? Al-laylu naslahu minhun nahar Fa'idha muzlimun. Iaitu ada pada malam Yang mana Allah Ta'ala kata Kami hilangkan siang daripadanya Maka dengan serta-merta Mereka berada di dalam kegelapan Jadi Allah bersumpah Demi malam yang meliputi segala bumi ini menjadi gelap menunjukkan bahawa ada satu tanda pada malam itu yang membuktikan bahawasanya hebatnya Allah Wajalla. kemudian ayat lain yang boleh kita kuatkan kukuhkan tafsiran ayat pertama kita kembali merujuk ayat dalam surah Al-Qasas kita dah belajar surah Al-Qasas sebelum ini ayat nombor 72 muka surat 394 ayat ini yang mana Allah Ta'ala pernah mengemukakan persoalan persoalan apa? Allah mengatakan قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ النَّارُ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَاهُ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ Allah Ta'ala pernah mengemukakan persoalan kata kalau wahai Muhammad bagaimana pendapat engkau jika Allah menjadikan untuk engkau ini siang terus menerus sampai hari kiamat Allah Ta'ala boleh je bagi bumi ini tidak gelap terang memanjang sampai hari kiamat lepas tu Allah mengatakan siapa Tuhan selain Allah yang boleh mendatangkan malam kepada engkau? Jawapan dia siapa? Hanya Allah sah? sahaja. Jadi Allah bersumpah dengan malam itu pada ayat yang pertama. Kenapa malam dulu Allah bersumpah tidak siang? Nanti kita akan dapatkan jawapan setelah selesai ayat yang kedua. Baik. Kita lanjutkan dengan ayat yang kedua. Yang mana ayat yang kedua ini adalah sumpah kali kedua. Ya Allah bersumpah dengan salah satu makhluknya yang lain, iaitu lawan kepada malam, siang. Mari kita baca ayatnya. وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّا Okay. Ayat yang kedua terjemahan dan demi An-Nahar siang apabila Tajalla ia muncul terang benderang Ayat ini kata Ibn Kathir Allah bersumpah maknanya Dengan cahaya dan sinarannya Karena kita tahu Siang akan menjadi terang dengan kemunculan waktu subuh sedikit demi sedikit sampailah datangnya munculnya ma matahari. Okay. Ayat ini kata Al Imam Qatadah seorang tabi'i yang mana kata-kata beliau ini dirujuk dalam tafsir Al-Tabari kata Qatadah rahimahullah ayat 1 dan ayat 2 tadi adalah dua tanda yang agung yang Allah munculkan yang Allah yang Allah peredarkan kepada para makhluknya kita je yang kadang-kadang tidak mengambil uh, tidak berfikir tidak merenung sedangkan setiap datangnya malam dan siang itu ada tanda menunjukkan kehebatnya Allah. Jadi kita kukuhkan dengan satu lagi ayat dalam surah Al-Qasas ayat 71. Buku surah 394. Ayat ini sekali lagi Allah Taala meminta kepada nabi supaya kemukakan persoalan kepada orang kafir musyrikin supaya mereka dapat mengesakan Allah. Allah berngatakan Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaykumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairullahi ya'tikum bidhiyaa katakanlah wahai Muhammad kemukakan kepada mereka wahai Muhammad bagaimana pendapat engkau jika Allah menjadikan untuk engkau malam Terus menerus sampai kiamat Allah boleh jadikan bumi ini gelap Sampai bila-bila Allah boleh buat Siapakah Tuhan selain Allah Yang dapat mendatangkan sinar terang kepadamu Tetapi Allah buat tak? Allah tidak menjadikan selama-lamanya gelap Allah juga tidak menjadikan selama-lamanya terang benderang. Tapi Allah tukar. Jadi pertukaran itu sebagainya tanda apa? Dalam suratul Al-Qasas ayat 73. Muka surah 394 Allah mengatakan, وَمِنْ رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَوْ litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa tashkurun Allah kata di antara bukti rahmatnya dia menjadikan untuk kamu malam dan siang silih berganti supaya waktu malam itu kamu boleh gunakan untuk beristirahat dan waktu siang itu datang supaya kamu berusaha mencari sebagian kurniaan Allah. Jadi moga-moga dua ayat tadi dapat menjelaskan kepada kita kenapa Allah bersumpah dengan dua makhluk itu. Kerana pada dua kejadian itu, dua makhluk itu membuktikan bahawa satu-satunya Tuhan yang menciptakan dua makhluk itu yang mengaturkan kedatangan malam dan siang Hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala Namun begitu Jika dikaitkan dengan konteks ayat Konteks surah Ingat lagi hadis malam kita ada terangkan Surah yang keberapa Giliran al-layli ini Allah turunkan Ingat tak surah yang keberapa surah yang ke sembilan bayangkan waktu Nabi dibangkitkan menjadi Rasul surah nombor sembilan turun kepada Nabi adalah al maknanya kalau surah tu surah ke sembilan waktu Nabi berada di Mekah agak-agak kata -agak orang perempuan Islam dah makin berkembang ke? ataupun kesyirikan kekufuran itu makin menebal maknanya kalau di awal-awal maksudnya adalah apa kekufuran kesyirikan sebenarnya masih lagi tebal jadi di sebalik Allah dahulukan malam daripada menyebut siang sebenarnya kita pun tahu yang tersirat malam adalah gelap siang adalah terang jadi kalau keburukan kekufuran semua dinisbahkan kepada kegelapan betul tak kita dah belajarlah dulu dekat surah an-nur ingat lagi surah an-nur yang mana cahaya Allah ini datang dia hilangkan kegelapan jadi disebabkan surah ini surah nombor 9 masih awal lagi diturunkan ketika itu kekufuran kesyirikan masih lagi tebal maka Allah mendahulukan menyebut malam sebelum Allah menyebutkan siang jadi itu di antara jawapan kenapa Allah bersumpah dengan malam dulu baru Allah bersumpah dengan siang dari sudut surah ini penekanan dari sudut amalan manusia ketika surah ini turun amalan manusia masih lagi syiriknya masih banyak lagi tetapi Allah mula datangkan nabi sebagai rasul membawa wahyu cahaya yang terang sedikit demi sedikit. Jadi apakah pelajaran yang boleh kita ambil daripada ayat 1 dan 2 yang paling mudah sekali keagungan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan malam dan siang itu silih berganti. Tapi kalau yang tersiratnya apa? cahaya Allah itu sudah pun makin menghilangkan kegelapan sedikit demi sedikit jadi kita teruskan dengan ayat yang ketiga yang merupakan sumpah Allah kali ketiga wa ma khalaqaka la Okey, ayat tiga ini terjemahannya dan demi yang menciptakan lelaki dan perempuan. Macam mana kita tahu lelaki disebut dhakara. Perempuan unta. Okey, ayat nombor tiga ni sebenarnya ada dua cara nak mentaksirkannya. Tafsiran pertama, ayat tadi ini boleh merujuk kepada Allah bersumpah tentang dirinya yang menciptakan lelaki dan perempuan. Dia seolah-olahnya bunyinya ayat itu apa? Demi pencipta makhluk lelaki dan perempuan. Seperti terjemahan kita ni. Tapi ada taksiran kedua kata boleh ditaksirkan demi lelaki dan perempuan yang telah diciptakan. Maksud dia apa? Sudut kedua boleh ditaksirkan Allah bersumpah dengan makhluk dia tu. Macam Allah bersumpah makhluk malam, makhluk siang, Allah juga boleh bersumpah demi makhluk lelaki dan perempuan itu. Dia boleh kedua-dua tafsiran ini. Dua-duanya benar. Tuan-tuan okay. dan -tuan, perempuan rahimani, urahimukumullah. Dalam ayat ini, kita jumpa ada lelaki dan ada perempuan. Lelaki dan perempuan makhluk Allah. Allah pencipta, dia mencipta lelaki dan perempuan. Okey, tuan-tuan. Kenapa Allah bersumpah dengan lelaki dan perempuan? Ingat yang tadi kita sebut, ayat 1 dan 2. Maknanya Allah bersumpah dengan sesuatu yang agung. Ada kejadian laki dan perempuan itu ada keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya mari kita lihat ayat dalam surah Yasin. Surah 36 ayat 36 muka surat 442 Allah pernah mengemukakan hebatnya dia dengan dia mengatakan apa سبحان الذي خلق الأزواج Maha suci Tuhan yang telah menciptakan semua makhluknya secara berpasangan. Ha, maksudnya kalau ada lelaki, ada perempuan. Dia dua jantina, dia tak ada jantina tiga. Dia hanya ada saudara, saudari. Dia tak ada saudarai. Jadi tapi ada pihak nak jadi saudara ya lah. Dua je makhluk dia berpasangan. Sebenarnya bukan manusia saja. Semua makhluk Allah pasangan. Tumbuh-tumbuhan berpasangan. Diri manusia berpasangan. Apa saja. Okay. Ayat lain nak dijadikan Allah cipta itu berpasangan buka dalam surah Al-Dhariyat. Surah 51 ayat 49 muka surat 522 Allah mengatakan "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini" dan setiap sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan. Semua berpasangan. Allah je yang sah, satu. Tuan-tuan, apa pasangan malam? Siang. Apa pasangan langit? bumi apa pasangan syurga neraka apa pasangan dunia akhirat jangan lupa tu ya kita terlupa pasangan dunia adalah akhirat jadi jangan lupa rahimani wa rahimakumullah apa pasangan apa pasangan baik jahat Nanti kita akan jumpa pada ayat yang keempat keesokan harinya. Allah Ta'ala yang maha bijaksana apabila dia bersumpah dalam bentuk pasangan dia akan menyatakan pada ayat berikut juga dalam bentuk berpasangan. Apakah ayat itu? Nanti kita akan baca, kita tutup dengan pengajaran ayat nombor tiga kita dapat buat kesimpulan keagungan Allah yang boleh dilihat adalah yang menciptakan sesuatu itu secara berpasang pasangan baik kita akan lanjutkan perbincangan pada hari yang berikutnya jadi tuan puan banyakkan berdoa kepada Allah supaya Allah taala membimbing kita sepanjang kita berada pada bulan Zulhijah ini terutama 10 awal bulan Zulhijah dengan kita dapat melakukan amal-amal kebaikan. Aku qul hadza wasallallahu alaihi wa billatihi warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanak wa bihamdika.